Selamat pagi, Impian Para. Selamat pagi, Impian Para. Wendo. Ya ganteng. Thank you.
lagi beli obat darat gitu. Jempol lo jempol. Bang. Oke, tunggu dong. Mantap, Bang. Mantap. Yeah.
Thank you.
Thank you.
tak belok kanan ni, Bang? Tak, kita ke. Naik lagi. Dui. Kena di jual pada sawit lah. Lepas je merah lah. Ya. Oh,
Bass beats, we
Terima kasih.